Berucap merasmikan Majlis Sambutan Hari Guru dan Kecemerlangan Pendidikan Peringkat Daerah Pekan di Universiti Automotif Malaysia DRB Highcom di Pekan sebentar tadi, Datuk Seri Muhammad Najib menegaskan rakyat amat bertuah kerana mendapat peluang pendidikan yang terbaik. Katanya prinsip mendemokrasikan pendidikan semakin menjadi realiti apabila kerajaan berusaha menaik tarafkan bidang itu. Malah pelbagai akses pendidikan berkualiti disediakan selain menjamin setiap rakyat mendapat hak menerima pendidikan sebaik mungkin. Dalam konteks kita mengubah untung nasib seorang insan dan untuk kita memastikan di dalam negara kita yang membezakan antara insan itu bukanlah peluang untuk dia mendapatkan pendidikan, tetapi yang membezakan adalah semata-mata sama ada dia ada kesungguhan untuk mencapai apa yang diimpikan olehnya. Janji beliau, jika BN terus diberi mandat untuk tempoh 5 tahun akan datang, pelbagai usaha dilakukan kini akan diteruskan sebagai kesinambungan. Malah fokus kerajaan memartabatkan pendidikan juga terkandung dalam manifesto BN bagi PRU ke-14. Program Datuk Seri Muhammad Najib dan pelajar serta warga pendidikan ini antara acara tahunan beliau bersama penduduk Pekan. Di majlis ini, Perdana Menteri turut menyampaikan anugerah dan sijil penghargaan kepada pelajar cemerlang UPSR, PT3, SPM dan STPM. Turut disampaikan anugerah perkhidmatan cemerlang guru-guru daerah Pekan.